Downtown, né? Downtown kelas dengan tentang pengajur. Di mana ikhlas terima aduan dari peniaga-peniaga di sini, di mana pengajur menekan sewa begitu tinggi, di mana RM1,500 sepatut RM300 saja. Sepatut RM300 je perlu kena sewa. Maka di mana pihak pengajur kenakan RM1,500. Tak lama lagi nak naik kepada RM2,500. Iklan hari ini minta penjelasan daripada Dato' Bandar. Dato' Bandar yang bijak pandai ini, kita minta penjelasan di mana saya minta Dato' Bandar sendiri turun padang. Turun padang, lawat kawasan sini, jumpa peniaga, tanya masalah peniaga. Jangan duduk kat kursi itu suka-suka bagi statement. PM sendiri boleh turun padang, kenapa Dato' Bandar tak boleh turun padang? PM boleh pergi kat kedai-kedai, boleh tanya adakah apa-apa masalah. Saya pernah tengok banyak kali. Jangan main jawab saja. Saya nak kaitkan dengan isu Uptown dan anggota, di mana Dato' Bandar jawab di mana DPKL tidak akan berganjak. Saya minta Dato' Bandar Kuala Lumpur turun padang, jumpa peniaga di Uptown dan anggota dan Downtown Ceras. Di mana kita lihat pada hari ini di Downtown Ceras wujud 333 tapak, di mana sewa dia RM350 yang dibenarkan oleh DPKL. Maka hari ini kita lihat penganjur, pihak penganjur ada wujudkan tapak yang tambahan, di mana lebih kurang 100 tapak kenakan sewa RM1,500. Nah, ini dah melampau, dan bayaran pula kena bayar terus kepada Indo-Indo, bukan kepada penganjur. Nah, ini satu kesalahan. Maka saya minta pihak SPRM siasat kenapa duit ini pergi kepada individu, bukan pergi kat persatuan. Ini mesti ada berlaku unsur rasuah. Mungkin pegawai DPKL terlibat. Sepatutnya pihak DPKL kena pindahkan terhadap penganjur. Ini akan menjejaskan nama baik kerajaan Barisan Nasional yang sedia ada pada hari ini. Disebabkan penganjur ini fikir kepentingan diri, fikir untuk keuntungan diri sendiri, tak fikir kepentingan Barisan Nasional. Hari ini kena ingat pihak penganjur, kerajaan bantu bagi tapak, bagi sewa, dapat keuntungan dari situ. Tetapi mereka lupa terhadap kerajaan yang sedia ada. Yang Amat Berhormat PM susah payah turun padang buat kerja, bantu peniaga-peniaga kecil. PM boleh duduk di tepi jalan bersama dengan peniaga. Sampai tahap tu PM buat kerja. Kenapa ni makhluk perosak ni semua wujud? Sepatut pihak DPKL kena ambil tindakan. Kenapa biarkan isu ni berlarutan? Dah semestinya semua peniaga-peniaga di sini anggap DPKL tak betul, kerajaan tak betul, nama kerajaan akan rosak. Maka ikhlas terpaksa turun padang, kena jaga nama baik kerajaan pusat. Kita tak nak peniaga-peniaga kecil ni salah anggap terhadap kerajaan yang sedia ada pada hari ini. Maka saya minta pihak SPRM, kena bertanggungjawab dalam isu ni, dan pihak ikhlas, kita akan kumpul semua bukti-bukti maklumat, kita akan serah kepada SPRM untuk ambil tindakan. Itu yang kita akan buat. Pihak penganjur bagi peluang kepada peniaga-peniaga warga asing. Ada Bangladesh, ada Pakistan. Saya minta pihak immigration termasuk DPKL, dalam seminggu tak kasih bersih, kita ramai-ramai peniaga di kawasan sini, kita tangkap Bangladesh ni, tangkap Pakistan, kita tangkap bawah pergi balai polis. Itu yang kita akan buat. Itu yang kita akan buat. Kita boleh lihat hari ini isu Uptown dan anggota, itu Downtown Ceras, di mana Downtown Ceras tak lama lagi akan tutup. Apa yang saya difahamkan, mungkin peniaga-peniaga masih belum tahu lagi isu ni. Tak lama lagi Downtown Ceras akan tutup, Uptown dan anggota akan
tutup. Kenapa berlaku hanya kawasan Melayu? Kita selalu sebut fasa 153, hak orang Melayu. Mana pergi fasa 153? Kalau bangsa lain usai fasa-fasa 153, perkasa yang melantang duduk lawan tentang isu fasa 153. Kenapa hari ini isu Uptown Garang Kota diputuskan dalam parlimen, di mana hari Isnin Selasa diarah tutup? Mana pergi perkasa jadi perkasam ke? Perkasa jadi perkasam ke? Selalu sebut fasa 153, mana hak-hak peniaga Melayu? Ini yang kita minta hari ini. Jangan duduk aja. Kalau lagi baik ikhlas duduk dalam parlimen, kita bela nasib orang-orang Melayu. Saya pernah berniaga dekat sini, dijanjikan satu tapak ni, tapak promosi gunungnya, dengan bayaran RM1,500, tong RM300, jadi RM1,800. Start daripada saya masuk sini lah, 2008 hingga sekarang. Tapak tu, tanah tu adalah milik kerajaan, tetapi penganjur sendiri letakkan khemah dan bagi sewa. Gunungnya dia punya. Apabila satu hari itu kita dapat saman daripada bandaraya, baru kita tahu ini bukan penganjur punya. Dia telah tipu kita. Dia kata dia punya, dia bertanggungjawab. Tetapi apabila saman daripada bandaraya datang, barulah dia akan bagi tahu ini bukan penganjur punya. Dia kena minta kebenaran daripada tempat bandaraya. Tetapi apa yang dia membuat, keluarkan resip. Resip yang dia punya sendiri, tetapi ini adalah resip downtown, tetapi dia bayar kepada dia. Saya ada bukti, saya bayar semua melalui cek daripada 2008 hingga sekarang. Saya ada bukti, saya bayar kepada individu atas nama downtown, tetapi dia punya ini semua masuk ke atas individu. Dan saya apabila saya dapat lesen daripada bandaraya, mulalah saya memohon hak saya, iaitu kenapa dibayar sewa mahal. Oleh kerana saya membangkang, konopi saya punya, tung saya punya, dia letakkan, saya tak boleh menjaga kat situ. So saya amat kecewa dan saya membuat laporan polis. Hingga sekarang polis belum membagi keputusan kita. Apa sebab dia tidak ambil tindakan? Sedangkan penganjur ini adalah seorang bekas pengadil dadap dan telah ditangkap baru-baru ini dan diampar. Saya ada bukti. Kenapa bandaraya bagi kepada penagih dadah menjadi CEO sini? Bandaraya kena jawab. Bandaraya kena jawab. Ada bukti, dia kena tangkap di Ampang dan kes itu telah dibawa di mahkamah dan dia mengaku salah. Boleh cek di Ampang. Kenapa orang yang macam ni, seorang penagih dadah ni, dibenarkan menguruskan satu tempat yang begitu besar? Tuan-tuan bayangkanlah, 600 tapak kali dengan 3, lepas tu ada lagi 100 kali dengan 1,500, berapa pendapatan? 7 tahun kami dijajah, tidak ada sedikit ruang pun untuk kami bersuara pasal masalah yang timbul. Kenopi, sewa, tong, signboard sehingga hari ini tak ada. Jalan rosak, warga asing rela. Baru diniagakan sini dalam setahun. Jadi dalam setahun pun banyak impak macam-macam daripada peniaga. Cuma kat sini kalau ada apa-apa masalah, peniaga tak berani nak ke depan. Sebab sebelum ni kita fahamkan peniaga pernah nak buat persatuan di kalangan penjaja. Tapi apa yang peniaga dapat diukur daripada pihak penganjur. Contohnya dia ukur nak tarik tapak. Mungkin ini disebabkan peniaga sendiri tak tahu hak masing-masing, hak peniaga kat sini macam mana, apa yang diorang boleh buat, apa yang diorang tak boleh buat mengikut undang-undang. Jadi benda tu mengeruhkan semangat masing-masing. Macam sekarang ni pun bila ada masalah macam ni dah kritikal, masih lagi ada punya-punya yang dah malas dah nak ambil tahu pasal benda-benda macam ni sebab dah terlalu lama meniaga. Macam sekarang, masalah paling banyak pada tapak-tapak promosi lah, terutamanya sebab sewa yang mendadak naik. Difahamkan sebab dia tak ada dalam kontrak yang sekali dengan tapak-tapak lain yang harga RM350. Sebab RM350 tu dah ada dalam kontrak, tak boleh lagi lah nak naik. Jadi yang tapak promosi ni, dia boleh naik sewenang-wenangnya.
tanpa ada sebarang masalah. Sebab peniaga bila difahamkan naik sewa, bayar. Berunggu kat belakang tak boleh nak buat apa. Macam tu juga dengan harga tong naik pun macam tu juga. Daripada RM150 jadi RM300 untuk tong yang lebih besar. Juga tidak diberi notis, naik macam tu saja. Tahu-tahu bila nak bayar sewa, kata tak cukup sebab dah naik sewa. Maksudnya kalau nak naik sewa, kenapa kena naik sewa? Apa masalah yang kena naik sewa? Tapi kita tak ada pernah terima apa-apa notis ataupun apa-apa surat daripada penganjur bagi tahu kenapa kena naik sewa. Mungkin buat masa sekarang ni kita tak nampak apa lagi sebab servis macam tu juga. Jalan yang kita ada sekarang kat dalam tu jalan tar. Jadi tapak tu kalau hujan bertakut-takut sebab lubang sana lubang sini. Itu juga masalah bagi peniaga. Customer tak boleh nak masuk kedai sebab bertakut. Baru-baru ni kita ada dapat surat daripada Persatuan Pengasih Malaysia berupa memorandum lah yang memaklumkan ada pihak-pihak yang kononnya cuba menubuhkan Persatuan Pejaja KL Downtown. Jadi kat sini apa yang tertulis, dia cuba nak ingatkan kepada peniaga bahawa tempat ni dibuka asalnya untuk pengasih bagi peluang pada bekas-bekas penagih dari keluarga untuk mulakan hidup baru. Kemudian dibagi peluang pada orang lain, peniaga kecil untuk peniaga juga. Cuma yang akhir sekali didatangkan kat sini, dia dah berbincang dengan Jabatan Pemudah Cara Perniagaan dan Pengurusan Penjaja PKL mengenai perkara ini. Dan pihak jabatan berpendapat akan berlaku perselisihan faham jika ada persatuan lain diberi tawaran untuk mengajukan bazaria larut malam. Di mana peniaga semua tak faham apa maksud surat sebab dibagi macam tu.